Tapi kalau saya pergi ke Afrika, saya pakai macam tu. Oh brother, you are my brother. Yo bro. Apakah kita harus malu untuk melakukan perkara-perkara sunnah yang Tuhan telah jelaskan tadi? Atas alasan kita tidak mahu orang di sekeliling kita untuk menganggap yang kita ini orang baik. Meninggalkan suatu amalan kerana takut orang salah faham, takut apa kata orang, itu adalah kesombongan. Melakukan suatu amalan kerana nak perhatian dan pujian manusia, itu adalah suatu keriakan. Maka melakukan suatu ibadah kerana Allah, itu merupakan suatu keikhlasan. So, perlu tak you tinggalkan sesuatu tuntutan sunnah? Hanya depends. Ada kalanya kena melihat konteks. Dalam keadaan tempat. Okey. Kalau kita pegang pendapat wajib, tetapi kita kena lihat juga tetapi apabila bertembung di antara dua masalah yang kita kena mengambil masalah kemudaratan yang lebih kurang. Contoh, bulan Ramadan, orang musafir boleh berbuka puasa tak? Boleh. Boleh. Tapi kamu pegang kepada itu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan boleh. Siapa yang berbuka puasa dalam bulan Ramadan, maka dia mendapat dua kebaikan. Siapa yang berpuasa dia dapat satu kebaikan, betul? Now, itu sunnah ke tidak? Now, takkan awak nak makan depan-depan orang? To do something, sometimes kita kena tengok dari segi sudut PR, public relation, akan menimbulkan fitnah ke tidak? Now, you nak duduk dekat kedai siang-siang, ada masalah tak? Haram ke untuk duduk bersama dengan orang yang minum arak? Kita tak minum. Tetapi dengan kita duduk di situ, dia akan mengakibatkan orang boleh memfitnah, membuat desas-desus, maka elakkan. Maka jika kalau kita berbuka puasa walaupun kita ada hak kita musafir, kita boleh boleh makan dekat bilik you, jangan makan depan orang lain. Oi, oi, aku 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 musafir. Aku nak ajar korang sunnah, sunnah. Masya-Allah. <laughs> tak itu akan mendatangkan fitnah. Maka kita kena buat penilaian dalam keadaan apa yang boleh kita buat. Tetapi secara umumnya melakukan tuntutan Islam, saya kata bismillah. Cara berpakaian tak mesti kena pakai baju Melayu ataupun jubah tau. Kamu kena juga melihat uruf. Contoh kalau saya pergi ke negara di Amerika Latin. Saya dah pergi ke Peru dengan Colombia. Saya pergi ke situ, ustaz yang saya pergi sekali, dia tak pakai jubah. Dia pakai jeans, dia pakai cap, dia tak pakai kopi, tak pakai songkok. Dia pakai baju ragut macam kami juga. Sebab apa? Situasi di situ memerlukan uruf. Kerana menurut Imam Ibn Qayyim, sunnah dalam berpakaian adalah mengikut uruf tempatan selagi mana menutup aurat. So, kalau saya pergi ke Afrika, di Malaysia, tiba-tiba saya pakai baju berwarna-warni, you all kata, wow, reggae. Betul? Pelik. Tapi kalau saya pergi ke Afrika, saya pakai macam tu, oh brother, you are my brother. Yo bro, Cara salam dia dekat Afrika, kita salam kat Malaysia, Assalamualaikum. Kalau perempuan dia macam kena henjutan elektrik sikit, dia, dia, akan tiap sikit. Tapi kalau dekat sana, dia akan, Assalamualaikum bro, how are you? No, salah ke saya buat? Tak salah. Maksudnya, sesuaikan dengan that, that place. So, buat saja apa yang diperlukan, jangan rasa malu. wahabul atas